Assalamualaikum dan uh, salam sejahtera. Okay. Uh, saya akan membentangkan uh, kertas kerja uh, untuk persidangan ini bertajuk kepentingan konsep keadilan dalam pembentukan undang-undang di Malaysia dan kertas kerja ini ditulis bersama dengan Prof. Madya Dr. Rohana uh, Agrahman. Ya, yeah. jadi sebagai pengenalan, uh, konsep keadilan memainkan peranan penting dalam uh, pembangunan undang-undang di Malaysia ia mempengaruhi rangka kerja perundangan, struktur institusi dan norma masyarakat. Jadi ia berfungsi sebagai prinsip dan panduan dalam pengubalan undang-undang yang memastikan keadilan, kesaksamaan dan perlindungan hak diberi penekanan. Jadi walau bagaimanapun pelaksanaan keadilan dalam pengubalan undang-undang sering kali menghadapi cabaran ya seperti uh, kekaburan definisi keadilan, uh, pengaruh politik dalam dasar awam serta ketiadaan garis panduan yang berteraskan prinsip keadilan secara yang jelas. Justru uh, melalui pendekatan kualitatif, berasaskan kajian ya perpustakaan di sini maka uh, kertas kerja ini bertujuan untuk meneliti peranan uh, konsep keadilan dalam pembentukan undang-undang di Malaysia dengan menilai Uh, penggunaannya dalam proses legislatif ataupun pembuatan undang-undang dan implikasinya terhadap pembentukan undang-undang di Malaysia. So, ini kerana um, penyepaduan, ya, prinsip keadilan uh, dalam sistem perundangan adalah uh, penting untuk menangani keperluan pelbagai lapisan masyarakat terutama dalam masyarakat majmuk seperti uh, Malaysia. Baik, seterusnya Uh, kita kena faham dulu apa yang dimaksudkan dengan uh, konsep keadilan ya di sini definisi dan perspektif ya uh, di sini kalau uh, konsep keadilan ini ya dia dif, satu definisi yang kompleks yang mana keadilan tidak mempunyai definisi uh, mutamat dan berbeza-beza ya antara ilmuan uh, disebabkan itu maka kita perlu melihat kepada banyak definasi lah untuk lebih faham tentang konsep keadilan ini seperti definasi yang diberikan oleh uh, Aristotle, uh, Plato dan juga Hobbes oh, ya. Yeah. Jadi first kali uh, pertama ya yeah, kalau ikutkan um, Aristotle di sini, dia membezakan keadilan sejagat terperinci seperti keadilan peragihan dan pembetulan. Kemudian uh, mengikut Plato pula dia menekankan keadilan sebagai uh, sifat moral dan prinsip pengkhususan dalam masyarakat. Kemudian Hobbes dia, dia melihat uh, keadilan sebagai uh, hasil kontrak sosial untuk mengelakkan kekacauan dan ancaman. Baik. Seterusnya, dalam uh, apabila membincangkan tentang tentang uh, konsep keadilan ini kita tak dapat lari daripada teori keadilan oleh John Rawls, okey. Uh, kalau di sini kita lihat ya bahawa prinsip asas uh, mengikut Rawls ya, dia menekankan keadilan sebagai asas institusi sosial melalui lima syarat. Um, lima syarat iaitu umum, generality, universal atau sejagat, seterusnya publicity, kemudian uh, menghukum ataupun adjudicatory dan uh, yang terakhir adalah muktamad ataupun uh, finality. Ya, yeah. dan John uh, uh, Ross berpandangan ya yeah, bahawa uh, dibahagikan ya yeah, kepada dua yeah, prinsip utama keadilan iaitu uh, kebebasan asas yang sama rata di mana setiap orang mempunyai hak yang sama rata terhadap uh, uh, sistem ya yeah, kebebasan asas ya yeah yang sama rata yang luas selaras dengan uh, kebebasan untuk semua kemudian uh, yang kedua adalah pengagihan ekonomi yang yang adil okey uh, seterusnya original original positions and veil of ignorance yang mana termasuk uh, konsep ini memastikan ya mengikut rawls prinsip keadilan tidak berat sebelah okey dan uh, kemudian keutamaan golongan Uh, yang kurang bernasib baik juga ditekankan yang mana ia memberi uh, peluang ya kepada yang sama rata dan dalam keadilan dalam keadilan sosial. Baik, seterusnya uh, saya um, rujuk ya pada kajah ni untuk memudahkan, yang mana bagaimana keadilan membentuk undang-undang uh, di Malaysia. Okey. Baik, uh, di sini undang-undang adalah sinonim uh, dengan keadilan ya maksudnya keadilan kalau tanpa undang-undang boleh mengakibatkan uh, pelanggaran undang-undang dan pelaksanaan kuasa uh, arbitrary justru uh, sistem perundangan ya perlu menerapkan keadilan terhadap uh, konflik manusia yang mana mahkamah di sini tidak boleh menggunakan keadilan uh, kalau tak ada undang, -undang lah ya undang-undang dan hakim-hakim juga di sini hendaklah memutuskan kes mengikut keadilan ya undang-undang ialah fakta relevan dalam menentukan apa yang adil ataupun tidak. Okey, seterusnya undang-undang uh, uh, bersifat adil, ik okay, eh um, iaitu eh uh, apa kritikan ya yang uh, membezakan antara keadilan di dalam dan menurut undang-undang. Ya dan kebanyakan kritikan tu uh, dari segi undang-undang adalah sama ada adil ke tak adil ataupun wajar ke tak wajar sehingga sampai selalu ni, okey baik seterusnya em um, teori keadilan apa kata teori, teori keadilan ya yang membentuk undang-undang jadi uh, di sini saya sambangkan dengan mudah di dalam rajah yang tertera di dalam slide iaitu uh, terdapat beberapa teori keadilan ya dalam pembentukan undang-undang yang uh, seperti uh, Lima lah di sini ya. Yang pertama utilitarianism ya, iaitu undang-undang uh, yang harus membawa manfaat terbesar kepada bilangan orang yang paling ramai. Ia okay, contohnya saya uh, kemukakan dalam slide, slide seterusnya. Kemudian keadilan sosial oleh John Rawls tadi uh, bermaksud undang-undang harus melindungi kebebasan asas dan membantu golongan yang kurang bernasib baik. Uh, seterusnya keadilan retributif dan distributif ia uh, permasuk keadilan retributif ni menekankan hukuman yang setimpal dengan kesalahan manakala keadilan distributif pula menekankan hukuman yang setimpal dengan kesalahan uh, uh, so, dan uh, distributive fokus kepada pembahagian sumber dan peluang secara saksama uh, hukum semula jadi natural law merupakan undang-undang yang adil yang mesti selari dengan prinsip moral sejagat seperti kejujuran dan kesaksamaan dan terakhir adalah teori feminisme dan kritikal yang mana ia menyeru kepada reformasi undang-undang agar lebih peka terhadap uh, kerjasama ke, uh, tidak sama gender kelas dan juga tahu okey kalau kita lihat satu persatu lah teori utilitarianism ni uh, contohnya seperti um, sebab dia ni memberi manfaat okey um, dan besar ya, yang mana undang-undang disokong jika memberi manfaat kepada majoriti uh, contohnya uh, macam uh, akta kawalan harga ya, kita ada akta kawalan harga atau uh, dan anti pecatutan 2011 ya, di mana Malaysia uh, bertujuan untuk memastikan harga barang keperluan asas kekal ya, mampu milik terutama semasa krisis dan demi kepentingan awam ya dan uh, seterusnya contoh ya teori keadilan sosial. Kalau teori keadilan sosial tadi ya berdasarkan definisi yang saya bagi, uh, dia melibatkan perlindungan uh, dan menekankan hak dan kebebasan golongan kurang bernasib baik. Ya contohnya macam kita ada Akta OKU 2008 yang mana kita wujudkan untuk menjamin hak dan akses yang sama kepada golongan OKU dalam pendidikan, pekerjaan dan juga kemudahan awam. Baik, uh, seterusnya Uh, teori uh, keadilan retributif dan distributif yang saya jelaskan tadi uh, yang mana ia mengimbangi hukuman setimpal dan juga pengagihan yang sama. Ya. Uh, sebagai contoh, kita ada bantuan sara hidup ya, yang mencerminkan prinsip distributif. Okay. Dan uh, seterusnya adalah teori hukum semula jadi. Ya. Yang mana undang-undang yang mensyaratkan bahawa undang-undang mesti selaras dengan prinsip moral sejagat Contoh macam kepuluh kehidupan ke ya eh, di sini uh, sebagai undang-undang uh, yang ada adalah akta anti uh, pemerdagangan, okay. akta anti pemerdagangan orang dan juga anti uh, penculudupan migran ya yeah, 2007 yang mana kita ujukan bagi melindungi hak asasi manusia dan uh, kita nak menentang eksploitasi selaras dengan prinsip moral perjagat dan uh, teori yang terakhir tadi eh, contoh di sini uh, kita perlu pada teori feminis rujuk juga kepada teori feminisme dan kritikal yang menentuk pembaharuan undang-undang untuk keadilan sosial okay? uh, supaya undang-undang uh, ini agak lebih pekelah terhadap ketidaksamaan gender, kelas dan juga kaum Ya, macam sebab tu kita wujudkan uh, pindahan daripada akta kekarasan rumah tangga uh, 1994 ya, dalam usaha untuk memperjuangkan hak uh, kewarganegaraan yang sama rata untuk uh, wanita ya, melalui pelbagai persekutuan. Ya. Baik, uh, itu antara teori-teori yang ada kaitan lah dengan apa, uh, berkait rapat ya, dengan pembentukan undang-undang. Okay. Justru uh, terakhir ya, uh, sebagai kesimpulan um, undang-undang dan keadilan memang uh, saling berkait rapat ya dan kita tak boleh nak pisahkan ya antara undang-undang uh, dan juga um, uh, kita nak, tak boleh pisahkanlah undang-undang dan juga keadilan okey dan uh, keadilan memberi nilai moral kepada undang-undang manakala undang-undang menjamin uh, pelaksanaan uh, keadilan secara sistematik dan undang-undang juga harus digubal dan ditafsir dengan mengambil kira prinsip keadilan sebagai asas utama jadi ini adalah penting uh, dan dia menyumbang bukan saja kepada apa perkayaan di cerca akademik ya tapi juga kepada amalan perundangan lah, dan dasar awam yang lebih adil Uh, progresif uh, dan berpaksikan prinsip keadilan dalam kerangka demokrasi uh, negara kita Malaysia okey uh, dan saya rasa itu saja ah uh, sekian terima kasih